Ni dah macam bulu bahagian lain dah ni. Astagfirullah. Wow, wih segok. Set kita topak. Wih segok wih. Cantik juga aku pakai tudung macam ni. Aku tak tahulah ni fashion apa, tapi macam yes. Hello, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Sorry, hilang kejap for I think 2 weeks. Yeah, last week I tak release any video. So now I'm back with the latest trend in makeup. Okay, 2021 makeup trend. Most of these trends originally comes from TikTok, but then other beauty gurus on YouTube juga use the same techniques. Basically, I dah buat I punya skincare. I dah pakai moisturizer, eye cream, eye patch, shading kedah, apa semua. Okay, let's get started. Okay, now kita akan start dengan coverage. Usually, I akan pakai color corrector and then I apply concealer. But because latest trend, like color corrector punya trend is like so last year and 2 years ago, I campur just so that the colour macam balance out, you know. Okay, using concealer brush. Latest trend, dia letak concealer just like dekat sini. Babe, macam mana nak cover eye bag aku macam ni? Tengok kat sini. Guys, logik ke? Kat sini. Okay, dia macam nak lift up the eyes. Kat tangan je lah. What if this is too red for my eyes? Oh my god. Okay, kita cheat sikit. Terpaksa. Pakai concealer ni. Shade. Apa? Shades light 10. Okay, kita blend. So not fair. Oh my god. I have to cheat. Terpaksalah mipu bahagian mata ni. I wonder how, I wonder why. Wonder how, I wonder why. I'm like a sucker for apa? Concealer, so I have to cheat on this basically. This sebab kita blend lah dulu kat bahagian muka. Lepas kita pakai base, kita pakai je lah like powder. So usually trend yang lalu suka bake, tapi tak bake lah kali ni. Now for the brows. Okay, they say like bushy brows. Okay, before that I nak kena conceal dulu, so that dia macam lifted out, sebab katanya fox eyes kan. So semua kena macam like gini je lah. Okay, blend. Slightly fill in our brows. Menggunakan like a dark shade macam ni. Untuk just slightly fill in, okay? Macam ada tak ada gitu. Okay. So brows ni basically ambil benda ni spoolie tu. Spoolie ni aku recycle je lah daripada mascara ni. Kita pergi ambil sabun. Set nak kena ambil sabun set. Ambil sabun set. Sabun di bilik mandi, sabun. Okay, bagi basah ni sikit-sikit je. Mesti sikit dah over sangat. Ambil ten-ten ni sikit. Kepok sikit lah. Aduh lah. Dah putih. Okay. Tolak dia baru tolak kat atas ni, tekan dia baru tahu ni. Aku tolak betul dah ni. Loh.
Ni nak pergi ke alam mana ni? Tengok, kau angkat macam tu pergi mana lah? Oh, hak ni kemas. Hak ni nak melambung pergi mana ni? Ambil lah, hampir kendua orang bulu mata macam ni. Hang nak pergi mana weh? Kau bulu kening aku tak cukup panjang kot. Ni Goku kan Naruto ke apa aku tak tahulah. Ni aku rasa tang ni je 5 jam ni. 5 hours later. Ni dah macam bulu bahagian lain dah ni. Astagfirullah. Oh, ni apa? Bulu ketiak apa macam ni ni? Bulu ketiak, jangan ingat lain. Bulu ketiak. Tak faham lah trend Mak Saleh ni. Dia buat pelik-pelik kan ni? Wih, macam bulu ketiak kat atas ni. Biarlah lagu ni kita buat headline dulu. Kita buat muka headline dulu. Okay? Tak dulu sabun kat tepi. Jangan tak mau main sabun. Kita proceed untuk mata lah kan. Kita buat base dulu. Tak lupa ambil pekarangan ni eyeshadow ni. Buat atas mata. Lepas tu, Lani punya trend dia podok pakai macam colour, macam ala-ala burgundy, macam brown, tak brown lagu tu lah. Lepas tu dia podok smoke, petun pernik kat atas. Tercuba dah tak pernah buat ni. Ni kalau pakai tik boleh kot lah, cantik kot lah. Kita butik. Gitu. Boleh lah kan? Buat shadow lah colour ni. Buatlah ni. Duk pakai hard colour gelap-gelap macam ni. Macam maroon tak maroon. Ni palette NYX. Okay. Hard brown ni dulu. Kita buat tang hujung ni. Itu kita buh yang bahagian tang sini ni. Sepanjang-panjang ni buh lah. Ambil pula colour yang hard burgundy ni. Maroon macam purple. Burgundy lah yang tahu colour dia. Sikit kita macam fokus dekat tang bawah ni je. Macam sikit-sikit je kita buh bagi dia macam ada bentuk lah. Kalau tak yakin juga pakai brush kecil sikit. Okay, pakai brush kecil sikit, halus sikit. Buh tang tu. Sampai atas ni. Nak buat macam wing sikit. Lepas tu blend ke sini ni. Nampak tak blend ni? Tarik sini pada sini. Tarik atas, blend. Taruh ni. Okey, habis geni tu. Yang ni. Macam ni. Kita buat bentuk ni. 1, 2, 3. Lepas tu headline kita blend je lah ke dalam. Macam tu. Ambil lagi brown. Okay, blend lah. Okay. So, shadow ni dia akan jadi cantik kalau kita blend. Sungguh-sungguh blend ni. Kalau nak bagi cerah sikit yang tang dalam ni, nak bagi bright sikit, buluh apa? Buluh lah colour ni kat tengah sikit. Ambil daripada palette ni beli ni. Ambil colour hitam ni. Ambil colour hitam apa pada? Mana brush tadi? Lah pening lah kepala aku ni. Mana? Ambil colour hitam ni. Kita nak buat eyeliner lah sikit. Ni apa kena fokus tau buat tang ni. Sebab kita cucuk mata hampa. Sebab hampa maki aku pula. Aku tak nak kacau kau pun. Kau kenapa kau nampak dia perempuan macam wanita lindung. Okay. Ni yang hitam ni. Sebab gini dia punya trend lah ni. Bulu mata pelesung ni bukan buh tang atas mata ni. Buh atas eyeliner. Macam tu kawan-kawan. Kita decide untuk kepit dulu bulu mata kita. Kepit dulu. Okay, bulu mata dia ambil satu je sebab dia buh tang hujung je. Okay, ambil satu, potong separuh. Okay, dia pandai lah kau lipat 2 apa ke.
Lepas tu gam. Macam biasalah. Gam lah. Jangan buat gam uhu pula. Macam tu aku tak tahulah. Kita cuba ni. Buah maskara dulu. Buat bawah sikit. Lawa, segok. Set kita topak. Kita topak balik concealer. Segok Loh. Tengok. Kami punya bulu mata ni teruk. Bulu mata pula. Eye bag ni teruk. Kena pulun sikit kalau nak cover kan. Conceal, don't feel, don't let them know. Kawan-kawan, terkeluar. What's wrong with you, bro? What the? Boleh lah. Okay, kita ambil blush ni. Brand NYX. Ni, pulun tekan bawah ni. Sebab dia pun duk berlambuk-lambuk. Blend. Campur lah ni. Yang ni dia macam pink coral. Yang ni dia macam orange warm caramel macam tu. Campur lah kita. Tak hidung pun dia berubah. Serabut ni kening ni. Boleh lah, dah nama pun sipah. Kita biar pilaf sipah macam ni. Ni kita buat freckles sikit. Using this tattoo brow. I mean, both just the same applicator. Dia macam comb, like you know. Okay, bubuh lah, tompok. And it goes up until like the upper cheeks. Ada yang buat dekat dahi, but I tak buat kat hidung je. Okay lah, nak bagi macam cengkung sikit, nampak. Sikit kita buat lah. Kita pakai ni je. This. Ni dah pukul 1 pagi. Okay, kita buat is, kita campur these two. Okay. I tengok Nikki tutorials do it macam ni. Like macam dia ambil sini. Lepas tu dia blend ke bawah ni. Ke sini. Macam tu. Oh, dia kata. Oh, betul lah. Dia macam create shadow dekat sini. Oh, interesting. Okay, lepas tu kita buat ombre lips. Hai, Assalamualaikum. Saya merupakan Kairina daripada masa hadapan ya. Firstly, untuk lips, kita kena make sure kita pakai lip balm before kita start makeup. Okay, pakai lip balm. Kita ambil liquid lipstick yang warna nude. Okay, in my case, I'm wearing this Brina Beauty Teddy, Code Teddy. This technique is basically specifically untuk orang yang bibir gelap macam I, okay? Sebab kadang-kadang bibir gelap susah nak pakai ombre lips. So, kita letak sini. And then kita ratakan guna jari. Nak guna lipstick punya brush pun boleh, okay? Pakai lip brush pun tak ada masalah. Okay, basically kita line lah. If you want to use a nude colour lip liner, lagi on. After that kita pakai this Brina Beauty juga, tapi packaging dia packaging lama. Okay, this one packaging lama. Kita pakai this one shade Kindness.
It's basically like a deep pink. Kita pakai kat tengah, area tengah bibir. And then okay, kita dab macam ni. Alright. Letak sikit kat bawah ni. To intensify the colour. Yes, ombre lips ni memang banyak apa step dia. But it's so pretty. Kita ambil colour yang pekat. This one from Maybelline. All fired up. Apply kat betul tengah. Lip gloss by Mary Kay, Unique Mauve. Nama tone dia, nama code dia. Kita just dab. Kita tak nak colour dia lari kan, sebab dia ombre. So kita just dab. Done. Kembali kepada Karina di masa yang lalu. I think if my fake lash lagi lebat, lagi cantik. Tapi this one masih biasa, tapi okay lah kan. Okay, that's all for today. Hope you enjoy. And please give it a try. Macam like cute juga. Don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And see you on the next one. Bye-bye. Halal version. Disappear the bridge. Say that you pick and choose. Take off 1, 2, 3, 4.